Ada satu kedai bubur belauk ni dekat Cyberjaya. Dalam 5 bulan mesti 11 kali aku makan ataupun bukui situ. Aku takkan beritahu nama kedai. Kalau apa nak, apa kena DM. Oh, satu-satu nak kena suap merap lah. Bubur dia biasa je. Cuma dia ada sambal kentang kicap tu yang special tu. Bubur kanji ni senang je nak buat. Masak satu mangkuk nasi dengan 9 mangkuk ayam. Lepas tu tahu lah menetang yang pasukan dengan garam. Macam yang aku pakai ni dah ada ayam. Sebab kita nak buat bubur yang bodoh-bodoh saja. Untuk ubi apa kena potong lebih nipis. Sebab kalau pun potong besar-besar takut terlekat. Dan kita akan goreng dia bagi dia lembut sikit dan garing. Untuk sambal dia kita buat sambal tumis biasa saja. Tumis bawang, cabai giling, gula dengan ayam sikit bagi sambal tu betul-betul masak. Bagi dia pecah minyak macam biasa, lepas tu masukkan saus siram. Dan kalau minyak tu lebih pecah, pun boleh buang lah sikit. Simpan buat goreng telur ke apa-apa. Dan boleh tahu ubi goreng yang kicap. Kacau-kacau sikit siap lah. Ni kalau abang tak makan dengan bubur, makan dengan nasi pun sedap juga. Oh ya, ayam merbuih tadi. Abang percaya-percaya sikit macam nak buat serunding. Tapi jangan halus sangat macam nak buat serunding. Just kasar-kasar macam serunding dari kedai serunding yang tak kerti buat serunding. Tahu boleh dalam bubur, lepas tu kita boleh assemble bubur kita. Selalu orang letak telur masin, lobak masin, ikan masin. Wih, macam-macam masin enggak boleh letak dah ni. Setiap hari yang abang makan mendatang ni, kaya pusat dialisis.